ini semua tim-tim ya, daripada tabung haji bagi menyantuni jemaah feeder ya. Malam ni feeder ni, insyaAllah kita datang ke KLIA dulu untuk menyambut jemaah-jemaah yang datang daripada stesen-stesen berlepas seperti mana Alustar, Kota Baru, Pening, Sabah, Sarawak ya. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Malam ni KT15 ya, penerbangan Malaysia Airlines. So, kita akan menyambut jemaah-jemaah feeder yang akan transit dahulu di KLIA sebelum mereka berlepas pada jam 12 tengah malam menuju ke Madinah Al Munawwarah. Malam ni nampak meriah sikit lah ya. KLIA nampak meriah. Nampaklah kelibat orang ramai lah. Semalam tak ada orang nampak kan, kosong aja. Alhamdulillah. Azrin. Okay, malam ni kita akan berkumpul dulu di mungkin C13, C11 macam mana semalam juga. Ya. Yeah. Standby di sini. Tapi ni tengah ada orang guna ni. C13 ke Jakarta, ya. Yeah. Apapun kita di Pantai Tabung Haji sentiasa bersiap sedia untuk menyambut jemaah-jemaah feeder ya, daripada sesi-sesi berlepas yang transit di KLIA ini. Alhamdulillah. Nantikan review saya untuk penerbangan KT15 apabila mereka datang nanti, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.